Di antara keutamaan Jumaat itu adalah Pertama, hari Jumaat adalah penghulu segala hari Yang kedua, Nabi Adam dijadikan oleh Allah SWT pada hari Jumaat Ketiga, Nabi Adam dimasukkan ke dalam syurga pada hari Jumaat Keempat, Nabi Adam dikeluarkan dari syurga pada hari Jumaat Kelima, hari kiamat akan terjadi pada hari Jumaat Keempat Barang siapa yang membaca surah Kahfi pada malam Jumaat, maka Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosanya dari Jumaat itu sampai Jumaat yang akan datang. Ia ini diberi cahaya kemuliaan oleh Allah di antara dua Jumaat itu. Yang ketujuh, hari Jumaat itu adalah hari yang paling utama membaca selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kelapan, di antara khatib naik ke mimbar membaca khutbah sampai selesai sembahyang Jumaat terdapat satu saat yang paling istimewa iaitu amat mustajab bila bertepatan doa seseorang itu dengan saat itu maka doa itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala apakah hikmahnya solat Jumaat itu difardukan Banyak hikmatnya Tuhan menjadikan, memfardukan, mewajibkan semai jemaat kata umat Islam Kerana dengan adanya semai jemaat Maka umat-umat Islam dapat mengadakan perhimpunan besar Perhimpunan raksasa Bagi seluruh umat Islam supaya berhimpun di masjid-masjid untuk menunaikan fardu jemaat di samping mereka dapat menunaikan solat jemaat maka mereka dapat bertemu antara satu dengan lain dapat menghubungkan tali silaturahim dapat mengetahui keadaan saudara-saudaranya Islam dan dapat pula bertukar-tukar fikiran, bertukar-tukar pendapat ya, pada hari Jumaat itu. Sembahyang Jumaat iaitu sembahyang berjemaah di masjid sebanyak dua rekaan. Ia dilakukan sesudah membaca dua khutbah di dalam waktu zuhur pada hari Jumaat dengan rukun-rukun dan syarat-syarat yang tertentu. Sembahyang Jumaat itu hukumnya wajib fardu'ain dikerjakan oleh setiap umat Islam lelaki yang dewasa, berakal, merdeka dan menetap tinggal di dalam kampung di mana sembahyang jumaat itu didirikan. Hukum sema' jamaah atau ma'slam adalah merupakan wajib atau fardu ain. Parduain mana wajib atas tiap-tiap kepala, tiap-tiap orang yang cukup syarat-syaratnya. Bagi orang cukup syaratnya, wajiblah semaya jumaat. Bagi mereka yang telah cukup syarat tidak pergi semaya jumaat, maka hukumnya berdosa. Seseorang yang ingin mengerjakan solat jumaat, perlu mengetahui perkara-perkara berikut. Yang pertama syarat wajib jumaat, yang kedua syarat-syarat sah solat jumaat, yang ketiga fardu jumaat, yang keempat syarat khutbah, yang kelima rukun khutbah, yang keenam sunat-sunat khutbah dan yang ketujuh perkara sunat sebelum pergi menunaikan solat jumaat. Sekarang kita perhatikan apakah yang dimaksudkan dengan syarat wajib jumaat. Bila seseorang itu cukup padanya tujuh perkara, ada tujuh perkara pada dia, maka orang itu wajiblah sembahyang jumaat. Yang pertama, syarat wajib sembahyang jumaat Islam Maka bila seorang tuan Islam Wajiblah dia semayang jemaat Dan tidak wajib jemaat atas orang yang bukan orang Islam Yang kedua Sesudah orang itu orang Islam Orang yang sudah balir Sudah cukup umur Maka bila seseorang kanak-kanak Sudah cukup umur Maka wajiblah dia semayang jemaat Kalau dia tak pergi semayang jemaat berdosa lah hukumnya Yang ketiga Berakal Mana orang yang waras pikirannya Tetapi bagi orang yang tidak ada akal Iaitu orang gila Orang yang tidak waras pikirannya Maka tidaklah wajib Dia semayang jemaat Yang keempatnya Orang yang merdaika kalau sekiranya orang itu bukan orang merdeka Iaitu hamba abdi Hamba orang Maka dia tidak wajib semayang jemaat Tapi Kalau tuannya mengizinkan dia semayang jemaat Maka boleh Dia pergi semayang jemaat Dan sah semayang jemaatnya Tetapi kalau tuannya tak benarkan Tak izinkan Dia pergi semayang jemaat Ataupun tuannya izinkan Tetapi dia tak pergi ...maka tidaklah berdosa... ...ke atas dia. Yang keempat syarat wajib semayan jemaat... ...orang lelaki. Orang lelaki wajib... ...ya, semayan jemaat. Tapi orang yang bukan orang lelaki atau perempuan... ...maka dia tidak wajib semayan jemaat. Tetapi kalau dia pergi juga semayan jemaat... ...ya, ke masjid... ...dan masjid itu ada menyediakan... Untuk kaum ibu Ya kaum wanita untuk semayang jemaat Maka harus paginya dia pergi semayang jemaat Dan bila dia sudah menunaikan semayang jemaat Maka gugurlah kewajipan semayang zuhurnya Itu bagi wanita Yang keenam Orang yang wajib semayang jemaat Orang yang sehat Waktu hari jemaat itu dia sehat kalau takdirnya dia Islam, Islam dah Balil, dah sudah balil Dan orangnya berakal Dan orang merdeka Laki-laki Tapi hari Jumaat itu dia tak sehat Dia sakit Maka tidaklah wajib Dia semayang Jumaat Yang keenamnya Orang yang mustautin Atau orang bermukim orang mustautin mana orang yang di tempat itu jadi kampung laman dia tempat tumpah darah dia dan dia tidak ada bercadang nak berpindah ke tempat lain memang itulah tempat hidup mati dia ya di situlah maka itu namakan orang yang mustautin maka orang mustautin wajib semayang jemaat begitu juga orang yang mukim Orang mukim ini maknanya orang yang berhenti di satu-satu tempat Berhenti sementara Kerana tugas Kerana urusan Kerana apa-apa hal-hal Dia berhenti di satu tempat itu Maka Orang ini namakan orang yang mukim Mukim Orang ini wajib semayang jemaat Kalau dia tak pergi semayang jemaat hukumnya berdosa Jadi inilah tujuh perkara menjadi syarat-syarat bagi wajib semayang jemaat Sebagai kesimpulan, solat Jumaat tidak diwajibkan ke atas perempuan, anak-anak, hamba sahaya, dan orang-orang yang sedang di dalam perjalanan. Setelah kita mengetahui syarat-syarat solat Jumaat, sekarang tumpukan perhatian kita terhadap syarat-syarat sah solat Jumaat. Ini amat penting untuk menentukan sah atau batalnya solat Jumaat yang kita kerjakan. Maka syarat sah jemaat ada enam Pertama semain jemaat itu mestilah didirikan dalam waktu zuhur Sama ada semayangnya Khutbahnya Khutbah jemaat itu mestilah ya, Dalam waktu zuhur Mana sudah masuk waktu zuhur Kalaulah dibaca khutbah jemaat Belum masuk waktu zuhur Maka khutbah itu tidak sah bila khutbah tidak sah, semayang pun turut. Tidak sah sama. Itu syarat pertama, masuk waktu zuhur. Yang kedua, jemaah itu adalah didirikan dalam kawasan perumahan. Kalau kampung, dalam kawasan perumahan kampung itu. Kalau dusun, dalam kawasan perumahan dusun itu. Kalau taman, dalam kawasan taman perumahan itu. Ah itu jemaat itu mesti didirikan dalam kawasan perumahan. Itu syarat yang kedua. Syarat sah jemaat yang kedua. Syarat sah jemaat yang ketiga ialah jangan ada dua jemaat di dalam kampung itu. Dalam sebuah kampung mesti ada satu jemaat saja. Kalau tak ada dua jemaat dalam sebuah kampung sebuah dusun, sebuah bandar, sebuah kota, maka yang dulu semayang itu yang sah, yang kemudian tidak sah. Ya? Dia mesti ada satu saja. Kecuali kalau kampung itu besar, taman itu besar, sekiranya penduduk-penduduk orang kampung itu berimpun satu tempat tidak mem, tidak mencukupi tidak menampung tempat itu tidak dapat menampung begitu ramai orangnya pada masa itu kampung itu terpaksa mendirikan dua tempat semaian jumaat maka pada masa itu hukumnya sah semaian jumaat itu syarat yang ketiga jangan ada ya jangan ada yang ketiga jangan ada dua jumaat tadi syarat yang keempat semain mai itu mesti lah didirikan berjamaah. Ya, berjamaah. Kalau semain mai itu ada dihadiri oleh 40 orang, maka 40 orang itu semua ada niat berjamaah. Yang makmum ingat niat jadi makmum, yang imam niat jadi imam. Itu mana berjamaah. Tapi kalau lah bilangan itu 40 orang atau lebih, beratus-ratus orang tapi semua tu semayang bersendirian masing-masing bukan niat berjemaah maka jemaah itu tidak sah hukumnya dia sekurang-kurangnya niat jemaah dalam satu rakaat yang pertama rakaat yang pertama semua niat berjemaah umpamanya ha pada masa itu itu sekurang-kurangnya sahlah jemaah itu tu yang ketiga yang keempat yang kelima Semain Jemaat itu mestilah Sekurang-kurang bilangannya Empat puluh orang Tidak boleh lebih Tidak boleh kurang daripada 40 puluh orang Kalau kurang daripada 40 puluh orang Tidak boleh Diikan Semayan Jemaat Ya Kalau kurang Termasuk Bilalnya Ataupun Imamnya Termasuk Imam Termasuk Bilal Termasuk Pak Khatibnya kalau sekiranya Pak Khatib itu lain daripada imam ya, Bilal itu lain daripada imam, mestilah orang yang semangat jemaah itu 40 termasuk Bilal imam Khatibnya yang keenamnya tidaklah semangat itu kalau nak sah, mestilah didahului oleh dua khutbah jemaahnya dulu dibaca dua khutbah kemudian baru semangat jemaahnya Barulah sah jemaah Andai katalah jemaah itu Dia semayang jemaah dulu Kemudian baru baca khutbah jemaah Halaman hukumnya tidak sah lah Semayang jemaah di kampung itu Hari ini dia syarat-syarat sah Semayang jemaah ada enam syaratnya Sebagai kesimpulan, syarat-syarat sah solat Jumaat ialah Pertama, dikerjakan pada waktu zuhur kedua dikerjakan di dalam kampung atau bandar ketiga jangan ada dua jumaat di dalam kampung yang mana penduduknya tidak ramai yang keempat hendaklah dikerjakan secara berjemaah kelima bilangan orang yang mengerjakannya hendaklah melebihi 40 orang keenam solat jumaat hendaklah dilakukan setelah membaca dua khutbah Setelah kita mengetahui apakah yang dikatakan syarat-syarat sah solat Jumaat, sekarang kita perhatikan apakah yang dimaksudkan dengan rukun khutbah. Sila tumpukan perhatian anda terhadap persoalan ini. Maka rukun-rukun khutbah jemaat ada mempunyai lima rukun. Mahu ada cukup lima rukun ni. Kalau tak cukup rukun ini, ia tak sah khutbah. Bila khutbah tidak sah, jemaat itu pokok tidak sah sama. Yang pertama khutbah jemaah itu mestilah ada memuji Allah Iaitu mengucap Alhamdulillah dalam khutbah itu Pertama ini memuji Allah ni mau ada dalam khutbah yang pertama dan khutbah yang kedua mesti ada. Yang kedua selawat atas nabi. Selawat atas nabi mesti ada dalam khutbah yang pertama dalam khutbah yang kedua. Mesti ada ucapan berselawat atas nabi. Yang ketiga wasiat dengan bertakwa. Wasiatkan orang ramai supaya bertakwa kepada Allah. Ini syarat ini mesti ada pada khutbah yang pertama dan khutbah yang kedua. Kemudian rukun khutbah yang keempat ialah membaca salah membaca satu ayat daripada Al-Quran sekurang-kurang satu ayat daripada Al-Quran. Ini sama ada dalam khutbah yang pertama atau dalam khutbah yang kedua atau ada dalam kedua-dua khutbahnya ayat Quran khutbah yang pertama pada ayat Quran khutbah yang kedua ada ayat Quran yang kelima doa ya membaca doa atas muslimin muslimat mukminin mukminat ini khas pada khutbah yang kedua saja itulah dia rukun-rukun khutbah Kesimpulannya, Rukun khutbah ialah Pertama, membaca ayat Al-Quran iaitu memuji Allah Kedua, mengucap selawat ke atas Nabi Muhammad Ketiga, berwasiat dengan wasiat untuk bertakwa kepada Allah Keempat, membaca ayat Al-Quran dalam salah satu dua khutbah Kelima, membaca doa untuk kaum muslimin Sekarang kita perhatikan apakah yang dimaksudkan sunat-sunat khutbah. Tumpukan perhatian anda. Pertama, berdiri di atas mimbar. Kedua, memberi salam ke atas jemaah. Ketiga, khatib hendaklah duduk selepas memberi salam. Keempat, khatib juga hendaklah lantang serta jelas bacaannya. Kelima, khutbah janganlah terlalu panjang. Keenam, Khutbah hendaklah disudahi dengan zikir kepada Allah. Ketujuh, tidak boleh bercakap ketika khatib membaca khutbah. Kelapan, mentertibkan tiga rukun iaitu tahmid, salawat, tasyawud dan berwasiat. Kesembilan, khatib hendaklah menghadap jemaah. Inilah sebahagian daripada perkara-perkara sunat khutbah solat jemaah. Seseorang yang hendak menunaikan solat jumaat perlu mengetahui perkara-perkara sunat sebelum menunaikan solat jumaat. Sunat-sunat ya yang dilakukan dalam masa hari jumaat sembang jumaat. Satu orang yang nak pergi sembang jumaat tadi disunatkan mandi jumaat. Dia mandi mandi kerana mandi sunat hari Jumaat satu yang keduanya dia memakai pakaian putih pergi semai Jumaat ya, baju putih kain putih kalau jubah, jubah putih serban putih atau songkok putih ya segala-galanya warna putih hari itu disunatkan yang ketiganya sebelum pergi Jumaat Tengok, kalau kuku panjang, kerat kuku dulu. Kuku tangan, kuku kaki, ya, dikerat dulu. Yang keempat, mencabut bulu ketiak. Kalau seorang itu bulu ketiaknya panjang, ya, cabut bulu ketiaknya. Hukumnya sunat. Tak cabut pun sah, ya, semayang jemaahnya. Tapi kalau dicabut, elok sangat. Yang kelima, diandam misai andam misai Mana andam ni mana misai tu digunting, dipendekkan. Tu mana andam. Andam ni bukan mana dicukup. Bukan. Mana dipendekkan, digunting, pendekkan. Itu andam misai. Kemudian yang keenamnya cukur bulu hari-hari. Kalau dah bulu hari-hari tu dah lebat, ya, dah tebal, sunat dicukur kemudian yang ketujuhnya memakai bau-bauan orang nak pergi hadir semangat tadi disunatkan dia memakai bau-bauan memakai air wangi ataupun minyak wangi itu sunat-sunat pada hari jumaat. Sembahyang jemaah ialah sembahyang yang dilakukan tidak kurang dua orang. Salah seorang darinya mengikut seorang yang lain. Yang diikuti dinamakan imam dan yang mengikut dinamakan makmum. Sembahyang berjemaah hukumnya sunat muakkad bagi semua, semua umat Islam kecuali berjemaah bagi sembahyang Jumaat. Nabi pernah bersabda dalam sebuah hadis kata Nabi salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 20 wa 70 darajatan bi 20 wa 70 darajatan maknanya semayang berjama'ah itu lebih awal daripada semayang seorang diri dengan 27 darjat. Ini kelebihan semayang berjamaah. Oleh kerana pahala solat berjamaah adalah 27 kali ganda jika dibandingkan dengan solat bersendirian, maka sudah seharusnya umat Islam memberikan penekanan terhadap solat berjamaah. Hukum semayang berjamaah Kalau semayang waktu Iaitu semayang lima waktu Semayang fardu yang lima waktu Berjamaah hukumnya adalah Fardu kifayah Fardu kifayah Maknanya tiap-tiap kampung, tiap-tiap desa, tiap-tiap bandar dan kota yang ada umat Islam mestilah atau wajiblah ada mendirikan semayang jamaah di dalam kampung itu atau bandar itu atau kota itu. Andai kata kalau tidak ada semayang jamaah di sebuah kampung, sebuah bandar, kota, maka semua orang yang ada dalam kampung itu adalah berdosa atau menanggung dosa kerana tidak menunaikan fardu kifayah. Setelah kita mengetahui kelebihan serta hukum solat berjamaah, sekarang kita perhatikan apakah yang dimaksudkan syarat-syarat solat berjamaah. syarat-syarat berjamaah setengah ulama membilangkan ada 12 syaratnya untuk nak sah semayan jemaah itu sama ada imamnya atau makmumnya satu daripada syaratnya ialah semayang itu mestilah di antara imam dan makmum itu semayang itu sama dia punya kaifiat semayang, cara semayang. Itu syarat yang pertama. Umpamanya, imam itu semayang zuhur. Makmum semayang zuhur. Atau imam itu semayang zuhur. Makmum semayang asar. Umpamanya, pun sah juga. Yang maksud dengan kaifiat sini, mana cara semayang bentuk semayang itu Kerana ada semayang yang tidak sama kaifiatnya Umpamanya semayang mayat Semayang mayat tidak ada rokok, tidak ada sujud, tidak ada tahiyat Jadi dengan sebab itu bila kalaulah imam semayang mayat Makmum mengikut belakang imam semayang zuhur Ini tidak sah semayang makmum itu Karena semai kaifiat makmum itu sudah berlain dengan kaifiat atau cara sembahyang imam itu. Yang kedua, syarat sah berjemaah itu makmum mestilah tindak tanduknya gerak gerinya selepas gerak geri imam atau mengiringi gerak geri imam. Maksudnya jangan sampai si makmum lebih dulu melakukan suatu itu sebelum daripada imam. Imam belum rokok, makmum sudah rokok. Imam belum sujud, makmum sudah sujud. Maka ini boleh menyebabkan tidak sah sembahyangnya. Mana sembahyang si makmum. Itu syarat yang kedua. Jadi mestilah makmum dengan imam itu, mana makmum tindak gereja tindak tanduk dia selepas daripada pergerakan imam jangan makmum lebih dulu daripada imam kemudian syarat yang ketiganya makmum tidaklah dapat tahu perpindahan imam daripada satu rukun ke satu rukun yang lain makmum mestilah mendapat tahu ...bila dia mengikut imam itu semayam berjemaah... ...maka dia dapat tahu bahawasanya... ...pergerakan imam itu daripada satu rukun ke satu rukun yang lain. Maka tahu itu sama ada dengan... makmum itu nampak imam... Ya, ...bila dia nampak imam rokok, dia ikut rokok... ...imam etidal, dia ikut etidal... ...dengan sama nampak ataupun dengan dia ya, dengar suara makmum tak nampak imam sebab terlindung dengan kain tabir umpamanya tetapi makmum ini terdengar suara imam yang berpindah daripada satu rukun ke satu rukun umpama imam menyebut Allahu akbar sami Allah liman hamidah maka makmum itu dapat mendengar suara imam walaupun tidak nampak imam ...ini mesti... ...mau ada salah satu... ...ya... ...perkara-perkara yang menjadi panduan kepada makmum... ...sama ada makmum mendengar suara imam... ...atau makmum nampak imam... ...jadi ini menjadi syarat... ...yang ketiga... ...iaitu makmum tahu... ...berpindahnya imamnya daripada satu rukun... ...ke satu rukun yang lain... ...syarat yang keempat imam dan makmum itu maulah berada di satu tempat dalam masjid imam dalam masjid makmum dalam masjid umpamanya dalam rumah dalam surau mesti bersatu tempat kalau lain tempat ada lain hukumnya ya mesti syaratnya mestilah dalam satu tempat yang kelima Syarat nak sah semayang itu, makmum kena ikut imam, walaupun imam membuat amalan-amalan sunat dalam semayang itu. umpamanya makmum baca kunud, imam baca kunud, maka makmum kena baca kunud. Imam duduk tahiyat awal, makmum kena duduk tahiyat awal, kena ikut imam. Tak boleh makmum kata kunut itu sunat dia tak mau ikut ya awal tu sunat dia tak mau ikut mana tak boleh makmum bila dia sudah bergelar makmum maka wajiblah dia mengikut imam apa yang dibawa oleh imam itu syarat yang kelima syarat yang keenam makmum jangan lebih terhadapan daripada imam pada tempat berdiri bila bersaf berbaris berdiri si makmum jangan lebih terkehadapan daripada si imam kalaulah perdirian makmum lebih terkehadapan daripada imam maka hukumnya semayang makmum tadi tidak sah hukumnya kerana disyaratkan mesti sama ya tempat kedudukan antara imam dan makmum Syarat yang ketujuh Makmum mestilah Berniat jadi makmum Jadi pengikut Bagi imam itu Maha niat Kalau dalam bahasa Arab yang biasa yang kita sebut Umpam usalli farda zuhri Arba'a raka'atin Ada'an Makmuman Lillahi ta'ala Makmuman itu mana jadi makmum ya, yes, si makmum tu dia jadi makmum atau mengikut imam barulah sah semayang berjemaah atau semayang jemaah makmum itu tapi kalaulah makmum tidak niat jadi makmum sedangkan dia mengikut perbuatan imam maka semayangnya batal atau rosaklah semayangnya ada pun imam dia tidak wajib meniat jadi imam ...hingga kau hukumnya sah semayang ya, jemaah itu... ...sedangkan imam tidak berniat menjadi imam. Sah semayang imam, sah semayang makmum. Cuma imam yang tidak berniat jadi imam tadi... ...dia tidak dapat pahala berjemaah. Dia dihukumkan macam dia semayang seorang diri. Jadi disyaratkan mestilah makmum berniat jadi makmum atau meniat mengikut imam kerana Allah Ta'ala yang kelapan semayang imam itu tidaklah sah pada etikat pada pegangan kepercayaan makmum kalaulah makmum itu meyakini bahawa semayang imam itu tidak sah Maka makmum ni tak boleh ikut imam itu Kalau diikut juga tak sah semayangnya Umpamanya lah Imam orang bermazhab Hanapi Si makmum nampak Imam tadi sebelum dia datang ke masjid jadi imam Dia telah menyentuh isterinya Dan menyentuh isteri dengan tidak berlapik Maka pada masa itu Ya si imam tadi mungkin dia mazhab Hanafi maka tidak batal semayangnya tapi bagaimana sekalipun makmum bila melihat imam yang semacam itu maka tentulah imam yang bermazhab syafi'i menghukumkan mengatikadkan semayang imam itu tidak sah pada pandangan kita mazhab syafi'i tapi pada dia sendiri sebab dia mazhab Hanafi sah semayang dia jadi makmum yang menghukumkan, meyatiqatkan semayang imam itu tidak sah, maka makmum ini tak boleh mengikut imam itu. Jangan ada imam itu masih mengikut orang lain. Itu syaratnya. Imam jangan masih dia jadi makmum, dia mengikut satu orang lain. Umpamanya lah, ya. Kita ikut imam Sedangkan imam itu mengikut satu imam yang lain di depan dia Pada masa itu ya, Kita ikut imam Kita jadikan satu orang imam kita Sedangkan imam itu Masih mengikut satu imam lain di depan dia Maka ini hukumnya tidak sah Semayang makmum ini Kerana Dia mengikut Imam yang sedang mengikut orang lain ...imam jangan kurang darjat daripada makmum. Imam jangan kurang darjat daripada makmum. Maksud darjat ini bukan pangkat... ...pangkat keduniaan, pangkat itu bukan. Maksud darjat ini syarat telah tentukan manusia ini... ...ada tiga gulungan. Gulungan yang paling tinggi darjatnya ialah... ...orang laki-laki. Orang laki-laki, ya yang paling tinggi derajatnya. Kemudian selepas itu khunsa. Khunsa yang ada dua alat. Ada alat laki-laki, ada alat perempuan. Tapi tak berfungsi alatnya. Ya. Ah itu nama khunsa. Yang ketiga wanita atau perempuan. Jadi syarat meletakkan tarafnya nombor satu orang laki-laki Nombor dua khunsa Iaitu orang yang ada dua alat Laki-laki ada alat perempuan saja letak taraf nombor dua Nombor tiga perempuan Jadi dalam Kaedah semayang Orang laki-laki jadi imam Orang laki-laki Boleh ikut, orang perempuan boleh ikut Tetapi sekiranya Yang menjadi imam tu khunsa Khunsa tak boleh ikut ya khunsa pondan dia tak boleh mengikut ya semayang orang yang sesama dia dengan khunsa juga dia tak boleh ikut kalau dia ikut orang lelaki, -lelaki semayang itu tak mengapa jadi kalau khunsa jadi imam ya yang boleh ikut orang perempuan saja Ah, ha, begitu juga jelasnya kalau orang perempuan jadi imam Orang lelaki tak boleh ikut di belakang imam orang perempuan Dan khunsa pun tak boleh ikut juga ha, Itu sebab-sebab Tuhan dah menentukan taraf-taraf dia itu Yang ke-12 Jangan ada orang yang di imam itu ummi Ummi maknanya orang yang tidak betul bacaan fatihahnya Orang yang tidak betul bacaan fatihahnya dinamakan ummi Makmum tak boleh ikut Umi atau orang yang macam tu Ya orang yang tidak betul Bacaan fatihah ha, Tak boleh ikut Kalau dia ikut tak sah semayangnya. Jadi inilah dia ya, Syarat-syarat Berjamaah atau syarat-syarat Semayang berjamaah Kalau ternapi Salah satu syarat yang 12 ini Maka tidaklah wajib Lagi Ya Makmum itu mengikut imam itu Semayang jemaah itu pun Hukumnya tidak sah Sekiranya tidak cukup 12 syarat ini